Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa al akhwan al hadir ma man sallaa ali fi kulli zaman wa makan wa ala ali wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimina muslimat rahimakumullah. Marilah sama-sama kita mulakan dengan kita membaca selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. 唉呀 <music> الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العارفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم ابراهيم علمنا يا من فهم فهمنا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهنا انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطينا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين مسلمين مسلمين رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah syukur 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 kita pada Allah Taala dengan limpah kurnia yang telah memperkenankan kita dapat sama-sama dalam mengikuti pengajian fardu ain yang di mana kita pada pelajaran kita semalam kita telah menyentuh tentang mengenai orang yang salat musafir. Ya para jemaah sekalian semua apa khabar? Alhamdulillah mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu makrifat, dimatikan semendala iman dalam Islam dalam husnul khatimah dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. <coughs> Ya para jemaah sekalian, Alhamdulillah pada pengajian semalam kita kita telah sebutkan bahawa orang yang musafir itu dia boleh solat kasar iaitu dua rakaat. Yang solat empat rakaat daripada Zohor, Asar, Isya boleh dipendekkan jadi dua rakaat. Itu nama kasar. Dan boleh dia solat jamak. Jamak tu dia menghimpunkan dua solat dalam satu waktu yang akan kita sebutkan. Ada pun salat kasar kita telah sebutkan antara syaratnya. Mestilah musafir itu melebihi 82 km. Jadi 82 km tu mana destinasinya? Dia punya tujuan dia ke arah mana dia pergi. Jadi kalau sekiranya dia nak pergi dari Singapura pergi ke Kuala Lumpur. Jadi apabila dia sudah keluar daripada kawasan perumahan dia, dia sudah pun boleh solat kasar kerana tujuan itu lebih pada 82 km semacam juga kalau orang nak naik kapal terbang dia nak pergi ke Jeddah buat umrah ataupun nak pergi ke Kuala Lumpur ke Jakarta ke. Jadi dia punya tujuan dia tu lebih pada 82 km. Jadi apabila dia sudah keluar pada perkampungan dia, umpama dia duduk di kawasan Clementi, dia sudah keluar pada kawasan Clementi dan sampai ke Changi Airport, dia boleh salat kasar di Changi Airport. Hai hey, ustaz, dia masih dalam negeri Singapura macam mana dia pula boleh sembahyang kasar? Jawapannya ukuran itu bukan kira dalam negeri. Ukuran itu kepada matlamat arah dia pergi. Kalau dia pergi itu lebih pada 82 km, apabila dia sudah keluar kampungnya, sudah dibolehkan untuk dia solat kasar. Ini bersesuaian dengan perbuatan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi berada di kota Madinah, Nabi sembahyang Zuhur 4 rakaat. Kemudian apabila Nabi keluar pergi ke Bir Ali, Bir Ali dengan Madinah hanya 10 km dan Nabi keluar tu kenapa? Kerana nak pergi umrah, pergi ke Mekah. Jadi Mekah tu 400 km daripada Madinah. Jadi oleh kerana tujuan Nabi tu ialah lebih pada 82 km, jadi walaupun baru keluar pada Madinah baru 10 km dan semua tu dalam satu negeri. Ya, tidaklah dalam luar negeri. Maka Nabi sudah mula kasar. Semayang dua rakan, asarnya dibuatnya kasar. Jadi atas dasar itulah pegangan ulama-ulama kita. Bilakah seseorang itu boleh mula salat kasar? Jawapannya apabila dia sudah keluar pada perkampungannya. Iaitu perkampungan tempat kediaman dia. Dan dia bertujuan untuk melebihi 82 km yang tujuan as, uh, destinasinya. Ya tuan-tuan dan puan-puan kita juga telah mengatakan bahawa hendaklah orang yang salat kasar tu berniat kasar dalam masa takbiratul ihram. Allah aku salat fardu zuhur kasar. Ha, kasar tu mana dua rakat lah. Nak sebut dua rakat boleh, tak sebut dua rakat pun tak apa. Sebab makna kasar tu pendek. Jadi pendek tu dua rakaat. Ha, jadi mestilah dalam takbiratul ihram. Allah aku salat fardu zuhur kasar. Ya, dah, itu dia tuan-tuan dia. ya. Nah di sini ada tambahan sebagaimana kita telah sebutkan ada beberapa lagi selesai, belum selesai pembahasan kita dalam bab semayang kasar iaitu sebagaimana dalam kitab kita Fekul Ibadat kitab Fekul Ibadat ni sebenarnya sudah kehabisan stok ya? saya dah tanya pihak penerbit penerbitnya dari Indonesia dah habis dah tapi mereka akan cetak lagi tak tahu bila lah kalau sekira selesai kita akan nanti orderkan untuk siap siapa yang ingin mendapatkannya dia, dia ada 3 jilid, 3 buku tuan-tuan jadi kalau sekali order kena 3-3 Juz 1, Juz 2, Juz 3 memang panjanglah pembahasan dia tapi sangat baik sekali. Ha, jadi insyaAllah kalau siapa yang ingin mendapatkannya nanti saya akan umumkan bila masanya sampai. Buat masa ni memang tak ada lagi dengan stoknya. Baiklah berkata tuan pengarang kita Al Habib Muhammad Amin bin Idrus Al Idrus seorang daripada Alil bait keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermukim di Madinah Munawarah daripada gurunya Habib Zain bin Samit rahimallahu taala semua kedua-dua guru kita itu Allah panjangkan umur mereka dalam sihat walafiat ya diberikan mereka keberkahan dan juga dirahmatkan mereka dan dikurniakan keberkahan ilmu mereka kepada kita dan marilah sama-sama kita hadiahkan kepada kedua mereka guru kita tu dengan berkat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Al Fatihah. Alamin. Ya kalau sekiranya dia mengangkat takbiratul ihram. Kemudian setelah angkat takbiratul ihram dia ragu-ragu was-was. Eh aku niat kasar ke tak niat kasar ni? Dia macam lupa. Jawapannya kalau ada macam tu lah dia was-was ragu-ragu ada niat kasar ketidak dalam masa takbiratul ihram wajib dia sempurnakan empat rakaat. Ha, wajib pasal apa? Asal hukum asal dia tak ada niat. Jadi kalau sekiranya ragu-ragu jadi balik pada hukum asal hukum asal dia tak ada niat maka dengan itu wajiblah dia buat empat rakaat. Dan demikian pula Masalan niat kasar harus dalam takbiratul ihram itulah yang disebutkan oleh mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala dan itulah pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i. Tetapi dalam salah satu ulama mazhab Syafi'i Imam Muzni dia mengatakan bahawa boleh kita niatkan kasar iaitu dalam masa kita solat tengah-tengah solat. Ah dalam lepas takbiratul ihram aku solat fardu Zuhur parakaat. Kemudian tengah-tengah solat eh aku ini musafir Aku boleh buat dua rakaat. Kenapa buat niat empat rakaat? Kemudian dia pun betulkan niat dia. Aku salat fardu zuhur kasar. Dah eh, tengah-tengah salat ustaz. Boleh ke? Dia mengatakan boleh. Ini salah satu pendapat dalam ulama-ulama mazhab syafi'i. Imam Muzani juga ulama besar ya. Dia adalah murid kepada Imam Syafi'i rahmatullah ta'ala. Ha, cuma kita ni dalam beberapa perbezaan pendapat dalam satu mazhab. Kita sebaik-baiknya pegang pendapat majoriti. Yang paling kuat. Ha, itu yang kita dah sebutkan tadi. Jatuhkan niat kasar tu di dalam masa takbiratul ihram. Ha, tetapi kalaulah agaknya terlupa ataupun agaknya kita ni Terlajak tak terniat kasar. Bolehlah juga kita pegang pada pendapat yang satu ini. Iaitu dalam tengah-tengah salat. Kita baru teringat aku ni musafir. Aku ni dah tak ada masa. Ha, jadi boleh kita tukarkan dalam tengah-tengah salat. Kita tukar aku ni semayang zuhur. Fahadul zuhur kasar. Ha, niatkan macam tu ya. Boleh diubahkan niatnya. Dan demikian pula. Bila kita salat kasar ni. Tak boleh kita bermakmum kepada imam yang salat empat rakaat. Kalau kita ikut imam yang solat empat rakaat, wajib kita solat empat rakaat ikut imam. Walaupun kita mendapatkan imam tu di tahiyat akhir. Ha, jadi bila kita masuk Allahu Akbar, kita ikut imam. Imam ni buat solat zuhur empat rakaat. Kita dah niat kasar ustaz. Macam mana? Jawapannya, kita wajib ikut imam empat rakaat. Habis dah niat Niat kasar, niat kasar tu tidak menjadi masalah, tak menghalang kita, bahkan wajib pula Ibn Abbas sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Wahai Ibn Abbas, kalau kita semayang musafir seorang-seorang, kita boleh buat dua rakaat qasar. Tapi bila kita ikut imam orang kampung, dia buat empat rakaat, kita wajib empat rakaat. Kenapa? Sedang kita ni boleh semayang qasar." Jawapannya itulah dia sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana ajaran Nabi macam tu? Kena ikutlah apa yang Nabi disuruh tu. Ha, jadi di sini jangan pula ya kita sembahyang kita ikut imam imam buat parakan kita buat niat kasar bila imam masuk rakaat ketiga kita pun beri salam eh kenapa kau beri salam aku musafir aku boleh buat dua rakaat eh tak boleh engkau kalau dah ikut imam yang buat parakan wajib engkau sempurnakan parakan walaupun kau mendapatkan imam waktu tahiyat akhir Imam tengah tahiyat akhir Allahu Akbar kita duduk kita tahu ni imam kampung ni. Ini imam ni mesti dibuat parakat pasal orang kampung. Bukan orang musafir. Kita musafir tapi ini imam tu orang kampung. Jadi kita sempurnakan parakat walaupun dapatnya imam di waktu tahiyat akhir. Jika kita imam dan makmum, kita sama-sama musafir. Kita sama-sama musafir ni maknanya kita ni semayang kasar jadi kawan ni yang jadi imam ni pula, dia pun Allah Akbar semayang. Jadi kita kata confirm lah, ni kawan kita, kita sama musafir, kita buat dua rakat lah. Tiba-tiba masuk dia rakat yang ketiga. Eh, ini ni kita dah tahir awal, dia pergi dia tahir akhir, dia masuk rak rakat ketiga. Dia buat empat rakat. Habis apa jadi ustaz? Saya dah niat kasar. Jawapan niat kasar tu tak pakai. Tapi wajib ikut imam sempurnakan empat rakaat. Dan imam buat empat rakaat. Wajib diikutkan empat rakaat. Ha, macam itulah dia tuan-tuan dan puan-puan dia. -puan, ya? Dan begitulah solat kasar ini hanya boleh dimulakan setelah kita keluar pada kampung kita. Ha, jadi kalau sekiranya kita duduk di Melbourne, kita nak pergi Sydney ataupun nak pergi mana-mana bandar yang jauh 82 km. Kita dah keluar per perbandaran Melbourne tu ataupun dah keluar per perbandaran Kuala Lumpur tu, baru ha, barulah kita boleh salat kita katakan kasar ya. Ha, jadi kalau di Singapura ini, ha, kita ada kawasan namanya Gelang, kawasan namanya Jurong, kawasan namanya Woodland. Ha, bila kita dah keluar daripada perkampungan tersebut, kita dah boleh semangkasar kasar walaupun masih kita dalam negeri Singapura. Ha, macam saya contohkan tadilah, Nabi kita SAW, walaupun masih dalam negeri yang di bawah pemerintahan Nabi SAW, iaitu semenanjung negeri Arab, tapi Nabi keluar dari Madinah, Nabi di Bir Ali, Nabi sudah semayang kasar, yaitu kerana Nabi bertujuan untuk pergi ke Mekah lebih daripada 82 kilometer. Dan syaratnya juga, yaitu salat kasar ini mestilah dari awal sampai akhirnya dalam musafir. Andai katalah kalau sekiranya kita kapal, kita naik kapal ataupun kita ah, dalam kereta api, kita dalam perjalanan nak pergi balik kampung kita atau bandar kita. Sampai-sampai kita salat baru satu rakat dalam perjalanan, kemudian lagi satu rakat, rakat kedua, kereta api dah sampai dah di stesen, dah sampai dah di kampung kita, eh. Aku dah tak ada lagi musafir. Kalau gitu, kena wajiblah sempurnakan parakaan. Ha, itu syaratnya. Syarat mesti salat daripada awal sampai akhir dua rakat tu... ...dalam keadaan kita musafir, ya. Baik, sekarang mengenai orang yang mengkadak salat. Ha, kalau dia kadakkan salat dia... Ha, ...ada beberapa dia punya masalah. Pertama, jika dia meninggalkan salat tersebut... ...dalam keadaan dia musafir. Kemudian, orang musafir boleh buat dua rakat, kan? Dia semayang zuhur, dia tinggalkan. Dia tak salat zuhur. Dah sampai rumah, dah sampai rumah, dah sah Datang musafir. Dia kadakkan zuhur dia. Dia kadak zuhur nak buat dua rakaat ke empat rakaat? Oi, kau dah sampai rumah kan? Buat wajib buat empat rakaat. Ustaz, saya tadi musafir tau. Tu zuhur tu dalam masa musafir. Ya, betul. Tapi sekarang kau kadakkan zuhur tu kau dalam rumah. Dah wajib dah kau buat empat rakaat. Dan masalah kedua, jika meninggalkan solat tersebut dalam musafir. Dan kadak solat tu dalam jika dia meninggalkan salat dalam musafir, kemudian dia qadakan salat tu masih dalam musafir. dia bolehlah melakukan dua rakaat kasar. Ya? dia semain zuhur tertinggal. sampailah ke, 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 dalam perjalanan dia, dia semain asar. Nak semain asar, eh aku belum semain zuhur. Tapi masih dalam musafir. Maka dia boleh lakukan salat zuhur dia dalam keadaan kasar. Kerana dia masih dalam musafir. Dan jika dia meninggalkan solat dia itu dalam masa di mukim. Mukim itu macam kita dalam negeri lah. Kemudian dia musafir. Dia musafir, dia nak sembayang kadakkan solat-solat dia. Umpamanya kita ni dululah masa muda-muda dulu banyak tinggal-tinggal solat. Ha, kita bukan musafir, kita dalam negeri kita. Tapi sekarang kita dah bertaubat. Kita pun pergi ke Mekah. Ha, kat Mekah ni aku nak sembayang kadaklah banyak-banyak. Eh nak semayang kau tak dua rakaat ke atau empat rakaat? Eh Ustaz, saya tinggalkan semayang tu masa tu ke Mukim, masa dalam negeri. Jadi wajib buatnya empat rakaat. Eh saya musafir kan, saya kat Mekah musafir. Ya kau betul kau musafir tapi masa kau tinggalkan kewajipan salat kau masa dalam negeri ialah empat rakaat. Jadi kau wajib juga tunaikan empat rakaat walaupun sekarang kau musafir. Kita lihat pada asal usulnya dia meninggalkan salat itu. Asal usul salat itu ialah masa dia mukim, masa dia dalam negeri. Nah, salat tu pak rakaat zuhur, asar atau isyak, maka wajib ditunaikan juga pak rakaat walaupun dia dalam musafir. Ha, itu tuan-tuan dan puan-puan ya. Beberapa masalah-masalah yang baik sekali untuk kita mengetahui. Kerana ada orang mungkin musafir. Ya, dia, dah, dia ada masa. Masa dalam negeri ni kita tak ada masa sibuk kerja. Kemudian dia pergi umrah pula. Ini umrah tak ada lagi lah. Kalau dibuka pula dia, dia nak pergi umrah. Jadi nak kadakkan dia masa kat Mekah ke kat Madinah. Boleh dia kadak tapi wajib disempurnakan empat rakaatnya. Batas keringanan jamak salat dan uh, uh, salat kasar. Sampai kapan, sampai bilakah seorang tu boleh melakukan semayang jamak dan kasar salat? Ha, kita musafir. Sampai bila kita boleh lakukan semayang jamak dan kasar? Selagi kita dalam pelayaran, kita boleh semayang jamak dan kasar. Ya? Ha, sehinggalah kalau kita dah sampai ke destinasi kita. Kalau dah sampai tempat tujuan kita dan kita berniat nak duduk lebih daripada 3 hari 3 malam. Kita dah ada niat dah. Tiket pun dah beli dah. Kita berniat nak duduk lebih 3 hari 3 malam. Tak kira hari masuk, tak kira hari keluar. Maka kalau dah macam tu, saat tiba saja kita di kota yang kita tuju, tak boleh lagi kita semain jamak nak kasar. Eh, macam mana ustaz tak faham ni? Ha, jadi umpama sekarang kita nak pergi ke Kuala Lumpur. Daripada Singapura nak pergi Kuala Lumpur. Hari Ahad, kita keluar flight pergi ke Kuala Lumpur. Bila kau nak balik ke Singapura ni? Hari Khamis lah. Ha, jadi kita keluar hari, hari Ahad. Hari ini masuk Kuala Lumpur hari Ahad. Hari Ahad ni kita tak kira. Hari Senin satu hari. Selasa. Rabu. Ha, jadi tiga hari. Khamis nak balik. Ha, hari balik pun tak kira. Hari masuk tak kira. Hari keluar pun tak kira. Solid tiga hari. Jadi selagi dia tak melebihi tiga hari... Dia boleh salat jamak dan kasar sepanjang berada dalam Kuala Lumpur. Ha, macam tu. Eh, Ustaz, saya dah sampai Kuala Lumpur dah. Betul. Tapi bila awak nak balik? Ha, lepas tiga hari saya baliklah. Jadi maknanya di sini dia hanya genap-genap tiga hari. Hari keempat dia dah keluar, itu hari tak kira. Tak kira hari masuk, tak kira hari keluar. Dia kira hari yang solid dia betul-betul ada di tempat tersebut. Dia dibenarkan salat jamak kasar kalau dia dah ada intention dan niat nak duduk sini tak lebih 3 hari 3 malam. Kalau lebih daripada 3 hari 3 malam, dia dah ada niat nak duduk sini sampai hari Jumaat nak balik. Hari Ahad dia masuk Kuala Lumpur. Kemudian hari Senin, Selasa, Rabu, Khamis, 4 hari dan lebih daripada 3 hari. Hari Jumaat baru nak balik Singapura. Jadi makna dia sudah ada niat nak duduk di Kuala Lumpur tu lebih pada tiga hari dah masuk hari keempat dah ha, maka dengan itu dia saat dia tiba Kuala Lumpur dia tak boleh lagi jamak dan kasar bukan nak kena tunggu tiga hari tiga malam tak ada saat tiba saya Kuala Lumpur dia tak boleh lagi salat jamak kasar kerana sudah ada niat untuk dia duduk lebih pada tiga hari kerana apa ustaz ni kalau tiga hari ni sebab kalau lebih pada tiga hari sudah dikira mukim mukim tu sudah jadi orang penduduk walaupun bukan penduduk yang yang asal tapi dah kira sebagai orang yang penduduk namanya mukim jadi itulah dia punya hukum dia tuan-tuan ya Dan dibolehkan orang musafir itu untuk menggunakan keringanan jamak dan kasar itu selagi, selagi dia belum ada ketetapan hari yang dia nak pulang. Umpamanya, dia nak pulang 3 hari ni aku duduk Kuala Lumpur. Kemudian nanti hari Khamis aku nak balik. Okey ni nak balik. Tapi bila nak booking balik flight penuh. Okeylah. Aku besok hari Jumaat. Ha kita booking. Nak booking hari Jumaat penuh. Eh bila ni? Tengoklah bila ada flight kosong aku naik aku baliklah. Jadi setiap hari tertunggu yang eh, besoklah mungkin. Setiap hari tertunggu nanti besoklah. Sampailah 18 hari diberikan keizinan untuk dia solat jamak dan kasar kerana dia belum dapatkan untuk hari pulang secara tetap. Ha, kenapa? Flight asyik penuh sajalah. Aku nak booking ha, besok waiting list. Waiting list penuh juga. Kemudian sampai lusa. Waiting list, waiting list penuh juga. Ha, macam itulah dia tuan-tuan ya. Jadi kalau orang yang teragak-agak pulangnya tu belum dapat konfirmasinya, selagi dia belum dapat konfirmasinya, dia boleh me melakukan solat jamak kasar ya? Sampailah sampai lah pada 18 hari. Dibenarkan sampai 18 hari. Kalau dah 18 hari juga, tak dapat juga konfirmasi. Sudahlah kau dikirim mukim sudah. Kau wajib semayang parakaan. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Masalah jamak nak kasar mudah-mudahan. Ha, dapat kita memahami mudahlah tak tak tak, tak ada masalah banyak ya yang penting kita niat dalam masa takbiratul ihram dan sembahyang jamak kasar tu kita dalam musafir musafir kita lebih daripada 82 km dan kita dah boleh mula jamak dan kasar selepas kita keluar daripada perkampungan kita atau bandar kita duduk ya itulah dia tuan-tuan wallah alam baiklah sekarang kita masuk dalam bicarakan tentang solat jamak pula Tadi kita sebutkan kasar, kasar tu pendek kan. Sekarang kita salat jamak pula. Apa makna jamak? Jamak tu mana menghimpunkan. Jadi menghimpunkan tu macam mana menghimpunkan? Menghimpunkan salat dua waktu dalam satu waktu. Umpamanya dalam waktu zuhur kita sembahyang fardu zuhur dan sembahyang fardu asar. Dan seumpamanya kita salat dalam waktu maghrib, kita salat fardu maghrib dan salat fardu isyak. Dua waktu solat dalam satu waktu. Itu namanya jamak. Jadi yang boleh jamaknya hanya zuhur dengan asar, maghrib dengan isyak. Ini dua partner lah ya. Dan subuh, subuh bujang lapuk. Tak ada kawan dia. Dia single saja. Ya. jadi itulah dia solat. Tapi ada juga orang semayang jamak subuh. Ha? Semayang jamak subuh? Su eh, jamak dengan apa? Jamak dengan waktu duha. Dia bangun pukul 8 pagi. Dah waktu duha. Haa, ni kadang-kadang telajak tak apa tuan-tuan. Jangan tiap-tiap hari semangat subuh pukul 8. Oi, ini bukan telajak. Ini kau ni memang pemalas. Haram, dosa. Habis ustaz saya penatlah ustaz. Tiap-tiap malam saya balik lewat. Eh, tak bolehlah. Kalau kita dah kerja, balik lewat. Yang menyebabkan kita sampai subuh tertinggal tiap-tiap hari. Maka kerja itu jadi haram. Eh, kenapa ustaz? Kerana dengan kerja tu kau tinggalkan perintah Allah. Ha, kena cari kerja lain. Atau shiftkan, tukarkan. Ataupun kita lawan. Balik kerja yang jangan tidur lagi. Sudah tahu. Nanti kau tidur kau telajak. Kena tunggu sampai subuh. Ataupun carilah usaha jalan yang lain. Ha, begitulah dia tuan-tuan ya. Maaf banyak. Kami, tapi kalau sekali-sekala terlajak. Itu memang dimaafkan. Maka, apakah dia sebab-sebab yang membolehkan kita salat jamak ini ha, ni beza sikit dengan kasar. Kasarnya sebabnya hanya kita musafir saja. Musafir melebihi 82 km. Tetapi kalau salat jama' menghimpunkan salat, maka kita ada beberapa sebab. Antara yang pertama ialah safar. Safar tu pelayaran lah. Pelayaran yang melebihi 82 km seperti semayang kasar. Ya? Ha, kita nak pergi ke Mekah, nak pergi Singapura, nak pergi Kuala Lumpur. Ha, daripada Melbourne nak pergi ke Adelaide atau sebagainya yang jauh lebih daripada 82 km. Ha, jadi dia bolehlah semayang jamak. Ha, itu safar. Tapi safar tu mestilah syaratnya safarnya harus ataupun yang wajib, yang sunat. Ya, jangan safarnya haram. Haram tu nak pergi berjudi, nak tempat maksiat, ha, itu tak bolehlah. Tapi safar nak pergi Mekah, safar nak pergi ziarah adik-beradik, ha, nak pergi perniagaan, ha, pergi ziarah alim ulama, ha, tak apalah itu memang disuruh ya. Dan yang kedua, boleh kita salat jamak kerana turunnya hujan. Ha, eh hujan turun, ha, eh macam mana ni? Nanti kita kena balik nak datang lagi kat masjid ni dah susah dah lecak ni. Ah ha, boleh sembahyang Zuhur tu jamakkan dengan dengan Asar. Ha, tapi ada beberapa syarat yang kita akan sebutkan kemudian nanti ya. Dan dan demikian juga boleh kita sembahyang jamak kerana sakit. Ha, jadi bila orang tu sakit dia kalau nak semayang setiap waktu, dia nak ambil uduk, jadi susah dia kalau orang sihat tak ada masalah, orang sakit. Dan orang nak khidmat nak nak mewudukkan dia pun tak ada, susah dapat. Jadi dia pun nak bangun nak pergi ke toilet nak mewuduk pun berat. Ha, jadi orang sakit ha, jadi diberikan keringanan boleh jamak tapi ada beberapa syarat yang akan kita sebutkan. Ha, jadi itulah tiga tiga sebab yang membolehkan orang tu salat jamak musafir dan keduanya kerana hujan dan ketiganya kerana kerana sakit dan semuanya ada syarat-syaratnya ya mana lebih afdal kalau kita musafir kita nak kita boleh jamak dan kita juga boleh sembahyang pada waktu-waktunya tidak jamak mana lebih afdal tak jamak ke atau jamak pada pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i lebih afdal tidak jamak kenapa sebab setiap salat pada waktunya itu lebih afdal lah Ha, tetapi ada juga pendapat ulama-ulama lain yang mengatakan lebih afdal kita jamak kerana itu merupakan hadiah Allah Ta'ala. Dan Allah sangat suka melihat orang yang menerima hadiahnya. Tetapi ini masalah ini perbezaan pendapat ulama ini semua mereka ada dalil. Ya. Melainkan kalaulah sekiranya kita dengan salat jamak tu kita dapat berjemaah tapi kalau kita salat sendirian tak dapat jemaah. Jadi pahala jemaah lebih besar. Kita salat berjemaah. Habis ustaz beri jemaah. Tak apalah kita pun musafir juga kita boleh jemaah. Ataupun dia seorang yang menjadi ketua. Yang di mana dia memimpin. Dia menjadi seorang ulama yang menjadi ikutan. Kalau dia salat sendiri-sendiri kerana dia nak kerjakan yang afdal. Habis kesian pula makmum ni jemaah ni. Dia ke, berkecah-kecah ni semayang sendiri-sendiri pula nanti. Ah kita jadilah sal imam tu kita buatlah salan jamak. Jadi semua dapat semain jemaah sama, -sama kita. Ha, ah, ah, ya? itu antara yang sebabnya kenapa kita salat jamak tu lebih afdal. Ini kalau sudah cukup syaratnya untuk kita boleh salat jamak, kita diberi pilihan. Tapi itulah kalau sekiranya kita uh, afdalnya kita salat sendiri-sendiri. Melainkan kalau kita ada sebab-sebab yang menunjukkan lebih afdal kita salat jamak. Seperti yang telah kita sebut tadi. Dan demikian juga, dibolehkan dan diafdalkan orang tu salat jama' kalau dia boleh pilih jama' atau dia semayam pada dalam waktu. Tapi lebih afdal dia boleh salat dia jama' kalaulah dia dalam orang yang berpenyakit da'imul hadas. Da'imul hadas ni maknanya orang yang senantiasa berhadas. Seperti, maaf kata, orang yang kencing tak putus. Salah silbaul. Ya, yeah? Ha, dia ini penyakit. Jadi dia duduk alam bila air pun lama nak jadi maaf kata nak keringkan supaya jangan menitis lagi. Ha, dah, dah lepas tu dia pergi semayang. Bila dia semayang zuhur kemudian nanti nak asar pula nanti nak pergi lagi bila air nanti nak duduk lagi satu jam lagi. Allah susah lah ustaz macam mana ni. Ah ha, bolehlah dia jamakkan. Ini kalau dia cukup syarat dengan dia musafir atau sebagainya lah. Ha, itu kita dalam bab orang penyakit kita akan sebut. Ha, jadi kalau lebih baik dia jamak, jadi dengan itu tak menjadi keberatan atas dia. Nak duduk lama berendam dalam bilah ini, ini masalah orang ada penyakit lah ya. Kalau orang sihat tak ada masalah. Dan demikian juga dibolehkan afdalnya dia jamak kalau sekiranya dia dalam keadaan yang kurang tutup aurat. Ha, umpamanya dia kalau sekiranya dia sebayang, dia tutup aurat kalau dia jamak zuhur asar. Habis ustaz, asar kenapa dia tak boleh tutup aurat ke? Dia orang miskin. Dia balik. Kemudian nak kena bagi pakaian pada kakak dia. Kakak dia pula pakaian bagi pada adik pula. Oh miskin. Ini pernah berlaku juga pada zaman sahabat. Ha, zaman sahabat. Di mana zaman Nabi kita SAW. Ada seorang sahabat itu. Dia ada satu isteri. Dia kalau datang salat Jumaat, salat lima waktu, cepat-cepat dia balik rumah. Akhir Nabi tanya, kenapa engkau ni? Aku nampak engkau ni kelang kabut lepas main terus balik. Siapa nak buat ustaz? Isteri saya kat rumah, maaf kata bertelanjang tak ada pakaian. Jadi saya balik ni, pakaian saya ni saya bagi pada dia untuk dia solat. Nabi kata kalau gitu kau kahwin satu lagi. Ha? Dah aku susah macam ni Nabi suruh kahwin lagi. Nabi kata kahwin tu membawa rezeki. Dia pun kahwin nombor dua. Dah kahwin nombor dua. Dah semayang jemaah pun ponting-ponting. Ada kala datang, ada kala tak datang. Eh, Nabi tanya kenapa kau ni? macam mana ustaz macam mana Rasulullah saya kalau lama-lama kat masjid nanti isteri saya dua orang ni tak ada pakaian dan mereka nak tunggu saya balik dan kalau sekiranya mereka mereka dapat pakaian satu orang sembang satu orang kena tunggu lagi nanti kalau saya lambat nanti mereka terlepas waktu lebih-lebih subuh dengan maghrib waktu pendek oh kalau gitu nabi kata kahwin satu lagi ha kahwin lagi kali ketiga pula alamak kalau kita, eh Ustaz, janganlah mengaruh Ustaz. Ha, itu kita. Tapi dengar, ni nasihat Nabi ini. Belum habis lagi, cerita belum habis lagi. Dia pun kahwin lah yang, kali, yang ketiga pula. Allah, apa jadi? Tak datang lagi semayang lima waktu. Hanya Jumaat saja dia datang. Sebab Jumaat dia tak boleh semayang sendiri-sendiri. Dia semayang berjemaah, wajib. Lepas tu Nabi tanya, eh kenapa kau ni? Aku tak nampak kau lagi hari Jumaat saja. Ya Rasulullah, isteri saya sekarang dah tiga dah. Semua tak ada pakaian kat rumah. Jadi tunggukan saya. Bila kalau saya datang salat jemaah di lima waktu ni. Ada ada saja nanti yang terlepas tak dapat salat pada waktunya. Okey lah. Kalau gitu kau kahwin lagi nombor empat. Ha? Kahwin nombor empat. Astaghfirullahaladzim. Ya betul ke kan, Ustaz? Betul. Dah Nabi nasihatkan dia kahwin keempat. Isteri keempat ni pun pandai. Isteri keempat ni bagus. Dia pun bijak. Dia kata... Kita ni ada empat orang. Suami kita seorang. Satu orang nak jaga empat kan susah. Apa kata kita empat orang ni kita jaga suami kita seorang kan lagi senang. Jadi suami jadi isteri yang keempat ni pandai dia kata kita minta suami kita carilah akar-akar kayu, ya daun-daun pokok. Kita buat tikar. Kita buat tikar kita jual, suruh suami kita jual. Alhamdulillah dengan rezeki itu mereka dapat beli pakaian cukup untuk keempat-empat isteri dan, dan si suami sudah pun boleh sampai ke masjid tiap-tiap lima waktu solat. Nabi SAW bertanya, ha, macam mana ya, sekarang kau ada boleh lima waktu solat di masjid? Alhamdulillah ya Rasulullah, isteri aku yang keempat ni pandai pula dia mencadangkan gini gini gini. Alhamdulillah. Ha, jadi begitulah dia tuan-tuan ya. Kita dengar cerita ni lucu sikitlah pada kita lah umat akhir zaman ni tapi itulah hakikatnya nabi mengatakan tazawwajun nisa fa innahunna yatina birizq kawinlah orang perempuan kerana orang perempuan tu mendatangkan rezeki ha, ya kalau orang kita eh, orang yang kahwin tu Allah akan tambahkan rezeki dia sebab dia menambahkan tanggungjawab dia Allah murahkan rezeki dia ha, itulah dalam hadis ya tapi kita percaya pada Allah lah ya ha, jadi insyaallah itu antaranya lah nak ikut tak ikut tu perkara kedua lah ini saya cerita je lah. macam mana sejarahnya berlaku ya ha, ini antaranya juga masalah semayang menutup aurat ni ya Allah alam. Baiklah salat jamak salat jamak ni ada dua jenis ada nama jamak takdim jamak takhir takdim tu mana mendahulukan semayang asar dibawa dalam waktu zuhur. Semayang Isyak dibawa dalam waktu maghrib. Itu takdim. Takdim mendahulukan. Belum masuk waktu asar. Kita dalam waktu zuhur pukul 2 petang. Tapi kita semayang asar. Itu dibolehkan. Dan ada juga yang kedua namanya jamak takhir. Jamak melambatkan. Ha, melambatkan tu maknanya kita solat zuhur dibawa dalam waktu asar. Ha, solat maghrib dibawa dalam waktu isyak. itu namanya jamak takhir. Dua-dua ni pernah Nabi SAW lakukan. Jadi kalau Nabi SAW musafir dalam pelayaran, Nabi stop, kemudian Nabi nak teruskan perjalanan, waktu semayang dah masuk, waktu zuhur, Nabi jamak dengan asar. Ha, jadi bila dalam perjalanan, dia tak payah fikir asar. Tapi kalau dalam perjalanan itu, sudah masuk waktu zuhur Nak sampai tempat yang kita tuju tu Nanti sampai asar Jadi semayang zuhur Nabi tahan dulu Nabi semayang nanti Bila dah sampai tempat tuju Dengan kita salah asar Mak zuhur dibawa dalam waktu asar ha, Tapi tempat yang dituju tu Taklah niat nak duduk lebih daripada tiga hari ya, Jadi sekadar duduk sehingga satu dua malam Lepas tu sambung lagi perjalanan Ya, jadi itulah dia jamak ada dua iaitu jamak takdim, jamak mendahulukan dan jamak takhir. Macam sekarang pula orang musafir. Ya, kita nak berangkat pergi ke Mekah. Nak pergi Kuala Lumpur, nak pergi ke mana-manalah pokoknya. Kita nak keluar rumah pukul 2. Dan kemudian kita sampai airport pukul 4 dan pukul 5 flight kita terbang. Kita nak semai asar 4.30, setengah. 4 setengah kita sudah duduk dan kau terbang. Eh macam mana ustaz kita nak semai asar? Kita boleh semai zuhur, jamak takdim dengan asar. Asar tu dibawa dalam waktu zuhur, kita semai di airport. Ha, jadi dengan itu kita boleh semayang jamak dan kasar dua rakat zuhur, dua rakat asar ha, begitu pula dalam penerbangan pulang kita dalam perjalanan pulang masuk waktu zuhur kemudian kita punya flight tiba nanti di airport kita sampai pukul 5 petang waktu asar ha, airport dengan rumah kita jauh lagi lah belum sampai kampung lagi semua sampai airport aja. Ha, jadi kita dalam waktu penerbangan itu zuhur kita tak salat dalam penerbangan. Nanti bila dah sampai airport, ha, kita sembahyang zuhur dengan asar. Kita lambatkan zuhur dalam waktu asar. Ha, ini keperluan kita juga tuan-tuan ya. Jadi baik juga kalau kita ada pelajaran ilmu ni. Jadi dengan itu kita punya salat kita dinamakan salat yang sah, yang betul. Tidaklah namanya qadak. Jadi kalau kita tak salat, kita qadakkan salat. Ha, tak apalah nanti kita sampai uh, airport kita qadaklah zuhur kita berdosa. Ha, dalam sepatutnya riwayat menyebutkan siapa yang mengkadatkan satu waktu solat dengan sengaja. Dengan sengaja lah ya. Dengan tanpa uzur. Maka dia akan duduk dalam neraka selama satu hukbah. Satu hukbah ialah 80 tahun. Allah Allah. 80 tahun tu satu hari dalam neraka seperti seribu tahun dalam dunia. Ya Allah, berapa juta tahun nak duduk tu. Kerana satu waktu salatnya yang dia kaldak. Kaldak, bukan dia tak salat. Dia kaldak dengan sengaja tanpa uzur. Ha, ini kita dah sebut dah hadis ni pada pelajaran-pelajaran yang lepas ya. Ha, jadi kita kalau boleh jangan sampai. Tapi kalau uzur tu mana kita tertidur. Ya, terlupa. Ha, ya, tertidur kita dalam flight kita tertidur tak sedar masuk waktu zuhur sampai dah masuk asar baru tersedar ya Allah aku tadi waktu zuhur aku tak salat kemudian dah sampai asar ha, jadi itu namanya dia qadakan zuhur dia ha, tapi kita akan ada pembahasan yang lebih panjang dalam bab ini insyaAllah ya ha, jadi itulah dia tuan-tuan ya salat uh, jama' ada dua jama' takdim dan jama' takhir ha, dan kemudian ada pula syarat-syarat jamak ya. Ha, jadi untuk kita membahas membahaskan syarat-syarat jamak ha, kita berhenti sampai situ sajalah tuan-tuan ya. Ha, jadi supaya kita pen penjelasan kita tak tergantung dapat kita selesaikan dengan sempurna insya-Allah. Ha, maaf Maaf sajalah tuan-tuan dan puan-puan ya. Dalam penyampaian saya mungkin dia tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan ya. Apa-apa salah silap tu daripada kelemahan saya yang mana benar semua daripada Allah SWT Insya-Allah kita punya pengajian ini aa, bila kita selesai bab salat, kita akan kembali nanti dalam bab akidah kita yang kita baru selesai dua tiga rukun iman dan kita akan selesaikan sampai rukun iman yang keenam insyaallah. Dan tuan-tuan dan puan-puan yang yang ada masa ke lapangan, insyaallah malam ini juga saya ada juga kuliah di Masjid An-Nur ya di Merseling pada jam 9 malam iaitu pengajian kita Al-Hikam. Memang sangat baik sekali kitab ini kerana ia merupakan panduan kepada hati rohani kita untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Ha, baiklah tuan-tuan dan bapak. marilah sama-sama kita menandatangan permohon pada Allah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi sallim. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami kami bermohon padamu ya ya Allah dengan keberkahan nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah ampunkanlah dosa kami yang zahir dan yang batin Ampunkan dosa kami yang besar dan yang kecil. Ampunkanlah dosa kami yang kami lakukan dengan sengaja atau tak sengaja. Ampunkanlah dosa yang telah kami bertobat kemudian kami ulangi lagi. Ya Allah, kami mengadu nasib kami padamu, Ya Allah. Kami senantiasa memohon ampun kepadamu. Tetapi kami juga tak sunyi daripada terjatuh kepada dosa. Maafkanlah kami, Ya Allah. Kami mengaku iman kami lemah, Ya Allah. Kami mengaku kami sangat takut kepada dunia. Tapi kami tidak takut pada engkau, Ya Allah. Maafkanlah kami, Ya Allah. Kami mengaku solat kami, ibadat kami. Semuanya banyak bercampur dengan riak ujub dan semua. Ah. Solat kami pun susah mendapatkan khusyuk. Ya Allah ya Tuhan kami maafkanlah kami ya Allah kami cuba nak jadi hamba-Mu yang taat tapi senantiasa kami terjatuh dalam dosa dan maksiat ya Allah ya Tuhan kami sampai bilakah kami akan terus berdosa pada-Mu rasanya tak sanggup nak teruskan hidup dengan dosa padamu ya Allah ya Allah kalau hidup ni hanya bertambah dosa ambillah kami segera supaya kami tidak tambah lagi dosa kami yang sudah ada kalau hidup ini akan merubahkan kami kepada yang baik segerakanlah saat yang berbahagia itu untuk kami ya Allah kami tak mau jadi hamba yang derhaka padamu ya Allah kami tahu hidup ni akan kami menemui mati dan mati pun telah tersangat dekat ya Allah kami tak mau jadi hamba yang munafik yang pura-pura depan orang kami seperti orang yang baik tapi di belakang manusia kami penuh dengan dosa dan maksiat Tolonglah kami, Ya Allah. Bantulah kami, Ya Allah. Berikanlah kami kekuatan untuk mengerjakan perintah-Mu dan meninggalkan larangan-Mu. Jadikanlah hati kami cinta untuk mengerjakan taat dan ibadat. Dan jadikanlah hati kami benci kepada dosa dan maksiat. Bantulah kami, Ya Allah. Lindungilah pancak indera kami, mata kami, kaki tangan kami, lidah kami, seluruh tubuh badan kami. Daripada segala dosa zahir dan dosa yang batin, Ya Allah. Ya Allah, demikian juga kami mohon padamu, ampunkanlah ibu ayah kami, Ya Allah tinggikanlah darjat ibu ayah kami ya Allah mereka lah dua insan yang telah banyak berjasa pada kami kami tak mampu membalas jasa ibu kami yang sentiasa berusaha payah untuk mengandung mengandungkan kami dan untuk melahirkan kami dan menyusukan kami ya Allah tinggikanlah darjat ibu kami dan demikian juga ayah kami yang berusaha payah mencari rezeki untuk memberikan kami nafkah dan pelajaran Tinggikanlah darjat ibu dan ayah kami ya Allah letakkanlah mereka berdua di atas mimbar-mimbar yang bercahaya dan jadikanlah kubur mereka kubur yang penuh dengan aman dan sentosa dicahayakan dengan nurmu ya Allah dijadikan kubur mereka seperti kebun syurga ya Allah janganlah kau azab mereka dalam kubur mereka ya Rahman ibu ayah kami yang masih hidup bersama kami kau panjangkanlah umur mereka dalam sihat walafiat dan kurniakanlah mereka kekuatan untuk amal dan ibadat dan rezeki yang halal lagi berkati ya Allah kau ampunkanlah sekalian guru-guru kami yang telah memimpin kami yang mendidik kami yang mengajar kami dari kami tidak mengenal akan hukummu sehingga pendapat dapat kami beribadah padamu tinggikanlah darjat guru-guru kami ya Allah ampunkanlah mereka terimalah amalan mereka demikian juga kami mohonkan ya Allah keampunkanlah sekalian datuk nenek moyang kami pak cik mak cik kami adik beradik kami anak cucu kami dan sekalian kaum keluarga kami dan sekalian sahabat anda kami sekalian murid-murid kami dan sekalian mereka yang mengikuti program ini ya Allah dan sekalian daripada murid-murid kami dan sekalian muslim-muslimat yang hidup dan yang mati ya Allah semua kami mempunyai macam-macam penyakit sembuhkanlah penyakit-penyakit kami yang zahir dan yang batin. Semua kami mempunyai berbagai-bagai hajat, kabulkanlah hajat dunia dan hajat akhirat. Ya Allah, terimalah pengajian kami petang ini dan jadikanlah dia satu majlis yang penuh rahmat dan barakah yang mencari keikhlasan yang keikhlas-ikhlas yang mencari keredaan-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu wa alihi wa sallam subhana rabbika rabbil azati amma yasifun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu wa tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh